Macam tidur macam. Gila-gila tidur. Itulah ya. Sedap makan asparagus. Sedap. Banyak terus dah mulut. Patut, matikan. Tengok separuh. Maksud dia sedap lah tu. Dia suka. Kunyah ha. Saya terus telan kunyah. Kunyah gitu. Guna gigi depan. Sedap asparagus. Sedap sayur. Makan hijau-hijau. Kenapa? Tengok dia nak pegang. Habiskan yang dalam mulut dulu. Kan dia pegang semua tadi kan. Dia tengah kunyah yang dalam mulut. Tak boleh kunyah dulu. Habiskan dalam mulut dulu. Habiskan dulu. Jap nanti. Nyam. Oh, ini asparagus. Asparagus. Nanti kalau dia macam ni, bertepuk kat belakang. Kunyah ibu cakap. Okey. Dia tak sabar nak makan tu. Dia telan cepat-cepat. Jap. Gigit. Dah dapat. Dapat. Buang ke rasa. Sekejap buang kulit dia. Sabar dah.
Ay, osak tu nanti. Ha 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 ha. Ha ha. Ha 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 ha. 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 Ha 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 ha. Ha chết. Ha. Ha ha. Ha ha ha. Jangan pukul dia. Ucen jangan pukul dia. Apa takut dengan robot? Lepas suruh pukul robot. Ah. Tak. Okey. Okey. Apa takut dengan robot? Tengok muka orang takut dengan robot. Acen. Ha. Juga dah. Ha. Okey. Robot tolong basuh.
Dah kopok lekor. Ni pergi tempat baru, air mutiara seafood. Tom yum. Al mutiara kah? Air mutiara. Mutiara tom yum. Tapi dia ada AI tulis. Al mutiara tom yum.